Ni. Apa kau nak? Ni. Mana ada dek sini? Ayolah. Segera apa kau nak jalan darah? Mana nak? Ini nak kuat nak kuat nak? Nak lah dah yuk lah batu. Nak dah batu dah yuk. Nak dah yuk batu. Mungkin dia lagi lukar ni muar lagi nak. Oh, ni takut kena kuat lah. Lemik, balik. Umat nak pun nak, Bih. Bih, tengok nak hipusun, Bih. Bih, hipusun lah, Bih. Alah. Alah? Alah. Bih, hipusun lah, tengok, Bih. Bidah yang tengok ni kuhaun, Dai. Benda kaya sila. Nami dai. Pekau na. Pekau. Pekau. Pekau na ba pekau na. Nya na imo na imo.